الحمد لله وكفى صلاة وسلاما دائمين متلازمين على حبيبنا المصطفى وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى. Hadis ke-13 An Abi Hurairah radhiyallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ta'allamul ilma wa ta'allamu lil ilmi as-sakinata wal waqara wa tawada'u liman ta'allamuna minhu. Akhrajahu Tabrani. Daripada Abu Hurairah radhiyallahu anhu berkata, Rasulullah SAW bersabda, tuntutlah ilmu dengan bersungguh-sungguh, dan tuntutlah bersama ilmu itu akan ketenteraman dan kewibawaan, dan hendaklah kamu bersifat tawaduk bagi guru yang kamu belajar daripadanya. Hadirin yang dikasihi sekalian, hadis ini menerangkan tentang kelebihan mereka yang menuntut ilmu. Anjuran supaya bersungguh-sungguh dalam menuntut ilmu. Lagi besar pengorbanan kita dengan ilmu, lagi banyak ganjaran yang kita perolehi, lagi banyak pula kelebihan-kelebihan yang akan kita dapatkan. Begitu juga sebaliknya, kalau kita tak bersungguh, kita malas, kurang pengorbanan kita dalam menuntut ilmu, maka kuranglah ilmu yang bakal kita dapatkan. Lagi jauh perjalanan kita untuk ilmu, lagi banyak ilmu yang bakal kita dapat, lagi tinggi keberkatannya. Jadi dengan ilmu ni kita kena sungguh-sungguh. Bersama-sama dengan tugas menuntut ilmu itu, kita akan memperolehi ketenteraman. Orang yang ada ilmu ni akan merasa tenteram. Nabi SAW menyatakan demikian, as-sakinata wa ta'allamu lil ilmi as-sakinata. Orang yang menuntut ilmu ni dia dapat sakinah. Sakinah, ketenteraman. Wal waqara, dia juga dapat kewibawaan. Allah Ta'ala angkat orang-orang yang memiliki ilmu. Yarfa'illahu alladhina amanu minkum walladhina utul ilma darajat. Dalam Al-Quran Allah Ta'ala menyebut bahawa Allah Ta'ala mengangkat di kalangan kamu orang-orang yang berilmu, orang-orang yang beriman dan orang-orang yang berilmu dengan darjat-darjat ketinggian. Disuruh juga dalam hadis ini supaya kita tawaduk dengan guru yang kita belajar daripadanya. Wa tawada'u liman ta'allamuna minhu. Guru-guru kita ini kita kena hormat mereka, kena tawaduk dengan mereka. Kerana mereka menyampaikan ilmu kepada kita. Apa juga bentuk ilmu yang disampaikan, kita terima dengan baik. Dan kalau pun ada satu-satu perkara yang tak kena, tegurlah dengan penuh hikmah, dengan penuh adab. Kerana guru ni bukan malaikat juga. Guru-guru bukan malaikat, mereka juga buat salah. Sama juga bapa, mak, suami dengan isteri. Terkadang suami buat salah, bapa dan ibu, terkadang mak bapak ni buat salah. Mereka bukan malaikat, bukan nabi, bukan maksum. Sama juga macam guru-guru, kalau mereka buat kesilapan, boleh saja kita menegurnya, tapi dengan cara penuh adab. Barangkali dengan berseorangan, tidak ada orang lain yang bakal memalukan guru ni. Kadang-kadang kita nakkan perkara yang kita suka disampaikan oleh guru. Kadang-kadang terdapat juga kita tersentuh hati dengan guru yang menyebut perkara yang ada kena dengan kita. Sebenarnya lebih baik
kalau kita mendengar ilmu atau peringatan yang disampaikan, dan peringatan itu mengenai dengan diri kita, ya tak? Berbanding dengan kita asyik cerita hal orang lain saja. Guru yang menyampaikan peringatan, dan peringatan itu berkaitan dengan diri kita, peringatan itu sangat baik untuk kita. Penyampaian guru itu adalah penyampaian yang baik kerana bercakap mengenai diri kita, tidak hanya bercakap perkara-perkara yang berkaitan tentang orang lain, kerana masalah kita pun belum beres lagi. Jadi apa salahnya kita dengar pandangan guru-guru yang menyentuh tentang diri kita. Kalau ada terkena pada diri kita, alhamdulillah, kita ambil iktibar daripada apa yang disampaikan. An Abi Sa'id al-Khudri radhiyallahu anhu qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam la yashba'al mu'minu min khairin yasma'uhu hatta yakuna muntahahu al-jannah. Wa an Abi Hurairah radhiyallahu anhu anna an-nabiy sallallahu alaihi wasallam qala al-'alimu wal-'ilmu wal-'amalu fil jannah fa idza lam ya'mal al-'alimu bima ya'lamu kana al-'ilmu wal-'amalu fil jannah wa kana al-'alimu fil nar. Daripada Abu Sa'id al-Khudri radhiyallahu anhu berkata, Rasulullah SAW bersabda, orang yang berilmu tidak akan puas dari mencari ilmu yang didengarnya sehingga adalah kesudahannya itu di dalam syurga. Dan daripada Abu Hurairah radhiyallahu anhu bahawa Nabi SAW bersabda, orang yang alim, ilmu dan amal itu di dalam syurga. Orang yang alim maknanya guru, dan ilmu dan amalnya, semuanya tiga-tiga ini dalam syurga. Dan apabila orang yang alim tidak mengamalkan ilmunya, orang yang alim tapi tak amal ilmunya, maka ilmu dan amal itu tetap juga dalam syurga. Kerana ilmu dan amal itu tetap juga kebaikan, sedangkan si alim itu akan dimasukkan ke dalam api neraka. Menjadi kebiasaan bagi orang yang berilmu tak akan puas dalam mencari ilmu. Saban hari ilmunya bertambah dan terus merasa tidak cukup dengan ilmu yang ada pada dirinya. Makin kita belajar, makin kita dengar, makin kita pelajari, kita akan semakin merasai kekurangan. Baru kita nampak, oh aku ni tak tahu itu, tak tahu ini. Sebaliknya kalau kita tak belajar, kita akan rasa cukup, tak perlu lagi belajar. Akibat daripada kita langsung tidak mau mempelajari ilmu. Oleh kerana itu, ia sentiasa berusaha menambah ilmunya dengan banyak membaca, bermuzakarah, duduk di hadapan guru-guru dan sebagainya. Semakin dalam ilmu yang dimilikinya, semakin haus ia kepada tambahan ilmu. Itulah keadaan orang yang mempelajari ilmu yang sebenarnya. Sama sekali tidak pernah merasa malu dari menambah ilmu. Berbanding orang yang tak nak belajar, yang tak mau mengutamakan ilmu, dia malu dalam mempelajari ilmu. Cuba kita tengok dalam halaqah-halaqah ilmu. Ada orang yang tak kisah, dia baca kitab, dia salah baca, tok guru dia tegur, tak ada masalah. Kerana memang kesilapan, daripada kesilapan itu kita belajar. Namun orang yang jahil sering merasa dirinya telah alim. Ia tidak mahu pergi belajar. Ia merasakan bahawa dirinya telah hebat dan ilmunya sudah mantap. Ini adalah tanda-tanda orang yang sombong dan takbur. Kemudian ilmu itu mesti seiring dengan amal. Mesti amal apa yang telah kita pelajari. Ilmu yang tidak diamal seperti pohon yang tidak berbuah. Al-ilmu bila amalin kasyajarin bila thamarin. Ilmu yang tidak diamal sama seperti pohon yang tak ada buah. Ada pokok tapi tak ada buah. Sungguh rugi orang-orang yang sudah memiliki ilmu tapi tidak mengamalkannya. An Abi Hurairah radhiyallahu anhu qala Rasulullah SAW, al-kalimatul hikmatud dalatul mu'min fa haitsu wajadaha fa huwa ahaqqu biha. Akhrajahu Tirmizi. Pada Abu Hurairah radhiyallahu anhu berkata, Rasulullah SAW bersabda,
perkataan hikmah itu adalah idaman orang mukmin, maka di mana saja ia menemukannya, maka pasti ia akan mengambilnya. Dalam hadis yang lain menyebut al-hikmatu dhalatul mu'min. Hikmah ini adalah barang hilang bagi orang mukmin, idaman bagi orang mukmin. Di mana dia menemukan, pasti ia akan mengambilnya. Orang mukmin pasti akan menjadikan hikmah itu, kebijaksanaan, apa juga perkara-perkara baru, perkara-perkara yang bagus, perkara-perkara yang elok, ilmu-ilmu yang bermanfaat itu sebagai barang hilang daripadanya. Barang hilang ni maknanya apa? Satu yang dicari-cari. Orang mukmin sentiasa mencari kebijaksanaan, perkara-perkara baru, perkara-perkara yang canggih, yang sophisticated, ilmu-ilmu yang baru dipelajari, diketahui, diteliti, didiskusikan. Orang mukmin bila dengar saja ilmu, dengar saja kebijaksanaan, sentiasa mencari-cari, tidak membiarkan ianya berlalu begitu saja. Sebab itu kita tak boleh ketinggalan dengan hikmah, dengan satu perkara-perkara, dengan perkara-perkara bijaksana, perkara-perkara yang hebat. Orang mukmin tak boleh ketinggalan. Yang berkaitan dengan apa juga kecanggihan, kita jangan sekali-kali ketinggalan. Yang berkaitan dengan hatta fardu kifayah sekalipun, ilmu-ilmu perubatan, ilmu-ilmu aero angkasa umpamanya, ilmu-ilmu tenaga nuklear umpamanya, ilmu apa juga ilmu-ilmu yang berkaitan dengan IT umpamanya. Orang mukmin mesti sentiasa menjadikan hikmah ini barang hilang daripadanya. Jangan sampai dia ketinggalan dengan segala bentuk hikmah dan kecanggihan ini. Fa haitsu wajadaha fa huwa ahaqqu biha. Di mana saja dia dapat menemukan hikmah ni, maka pasti dia akan mengambilnya, dia akan mendapatkannya. Ini sifat orang mukmin yang sentiasa mau, sentiasa mencari-cari akan ilmu. Jadi kita tak boleh ketinggalan. Orang mukmin mesti menguasai segala bentuk kebijaksanaan. An Abdullah ibn Amr ibn al-As radhiyallahu anhu qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, al-ilmu thalathah wa ma siwa dhalika fadl, ayatun muhkamatun aw sunnatun qa'imatun aw faridatun 'adilah. Abdullah ibn Amr ibn al-As radhiyallahu anhu berkata, telah bersabda Rasulullah SAW, hakikat ilmu itu 3 perkara, maka yang lain daripadanya adalah satu yang tidak ada faedahnya. Pertama, ayat yang jelas. Kedua, sunnah Nabi SAW yang ditegakkan, yang diamalkan. Ketiga, kewajipan yang adil. Hadis ini menerangkan tentang 3 perkara yang mesti diambil berat oleh kita semua, sebagai teras, sebagai ilmu. Yang pertama ni yang berkaitan dengan ayatun muhkamatun, yakni ayat-ayat Al-Quran yang tidak ada kesamaran padanya, mestilah kita pelajari. Kalau boleh kita khatamkan tafsiran Al-Quran, Al-Quran yang merupakan pedoman, panduan bagi hidup kita. Nabi SAW menyatakan, taraktu fikum amraini lan tadillu ma in tamassaktum bihima, kitab Allah wa sunnata rasul. Aku tinggalkan pada kamu 2 perkara, kamu takkan sesat selama-lamanya selagi kamu berpegang dengan 2 perkara ini. Apa dia? Kitab Allah, kitab Al-Quran, dan sunnah rasulnya. Hari ini kita sibuk dengan perkara-perkara lain, dengan urusan lain. Sibuk kita dengan Facebook kita, dengan WhatsApp kita, lantaran lupa untuk baca Al-Quran, yang merupakan panduan, merupakan pedoman. Jadi jangan lupa untuk kita membaca Al-Quran. Yang lebih baik kita baca Al-Quran, kita hayati maknanya, fahami tafsirannya. Di rumah kita ada kitab-kitab tafsir ni untuk kita fahami maksud ayat-ayat Allah Subhanahu Wa Taala dengan sebenarnya.
Kerana dengan itu kita takkan hilang pedoman. Begitu juga yang keduanya, sunnah, yakni sunnah Rasulullah SAW juga penting untuk kita pelajari. Bacalah ulumul Quran, belajar ilmu-ilmu Al-Quran. Baca juga ulumul hadis, ilmu-ilmu hadis. Baca hadis-hadis, Sahih Bukhari, Sahih Muslim. Selepas Al-Quran, yang paling utama untuk kita pelajari ialah hadis. Dan kitab hadis yang paling utama ialah Sahih Bukhari. Martabat yang paling tinggi, darjat kesahihan yang sangat tinggi. Untuk itu kita kena pelajari hadis yang terkandung dalam Sahih Bukhari. Baca hadis-hadis Sahih Bukhari ini mengkisahkan tentang perjalanan hidup Nabi sallallahu alaihi wasallam yang merupakan sebaik-baik contoh. Laqad kana lakum fi Rasulillahi uswatun hasanah. Semuanya bagi kamu pada diri Rasulullah itu adalah uswah hasanah, contoh yang terbaik. Lihatlah bagaimana apa panduan Nabi pada banyak perkara, termasuklah dalam hal yang berkaitan dengan perkara-perkara berjangkit umpamanya, disebut dalam hadis-hadis Nabi perkara ini. Jadi kita tak tenggelam punca, kita tak kehilangan pedoman. Al-Quran ada, hadis ada. Kalau tak dihurai secara detail dalam Al-Quran, boleh ditemui dalam hadis-hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam. Tuan-tuan, coronavirus ini satu ketentuan Allah Subhanahu Wa Taala yang seharusnya kita ambil iktibar sama-sama, untuk kita kembali kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Sejarah dunia mencatatkan pernah berlakunya penyakit-penyakit yang boleh yang pernah mematikan, membunuh jutaan orang, sehingga 3 hingga 5 juta orang mati pun ada. Sekarang baru 3,000 orang mati kan, boleh sampai 5 juta orang mati pun ada. Tahun 1983 tak ada ibadah haji dibenarkan, hanya orang tempatan saja boleh buat ibadah haji. Sekarang tak ada umrah, baru hari ini dibenarkan orang buat umrah. Siapa dia orang ni? Orang yang duduk di sana, di dalam Saudi, dalam negara Saudi Arabia yang boleh buat umrah. Orang luar tak boleh masuk lagi. Visa belum buka lagi, tak ada buka lagi. Tak mustahil haji tahun ni pun tak ada. Panduan-panduan berkaitan dengan penyakit berjangkit disebut oleh Nabi SAW dalam hadis-hadis. Jadi pelajarilah 3 perkara yang dianjurkan oleh Nabi SAW. Yang pertamanya ayat-ayat Al-Quran, kemudian sunnah Nabi, kemudian faridah adilah, perkara-perkara kewajipan yang telah ditentukan. Jadi keutamaan dalam pembelajaran kita mestilah kepada ketiga-tiga perkara ini. Fardu ain, mesti beres fardu ain. Bacaan Al-Quran, bacaan-bacaan dalam solat, yang berkaitan dengan rukun Islam mesti beres. Jangan sampai bacaan Fatihah pun tak betul lagi. Bacaan-bacaan yang merupakan rukun qauli dalam solat pun tak beres lagi. Ini malang sekali. Apa dia rukun qauli, apa dia rukun fi'li di dalam solat, mesti faham. Kalaupun tak sampai kepada darjat khusyuk, perkara-perkara asas mesti beres. Jangan kita terkeliru dengan perkara yang sunat dan yang wajib. Yang wajib mesti kena beres. Betulkan dulu, bereskan dulu perkara-perkara yang wajib. Rukun qauli dalam salat, takbiratul ihram. Ramai yang kita lihat takbiratul ihram ni tak ada bunyi. Takbiratul ihram ni mesti bunyi. Sekurang-kurangnya kita dengar.
Allahu Akbar. Bacaan Fatihah kena betul. Begitu juga rukun-rukun qauli yang lain mesti kita bereskan. Jadi keutamaan pada mempelajari ilmu-ilmu tadi. An Abi Waqid Al-Laitsi radhiyallahu anhu qala baina Rasulullah SAW jalisun fil masjid idh aqbala thalathatu nafarin fa aqbala ithnani ila Rasulillah sallallahu alaihi wasallam فوقف على رسول الله صلى الله عليه وسلم فرأى أحدهما فرجة في الحلقة فجلس وجلس الآخر خلفهم وأما الثالث فذهب مدبرا فلما فرغ رسول الله صلى الله عليه وسلم قال ألا أخبركم عن النفر الثلاثة أما أحدهم فآوى إلى الله فآواه الله وأما الآخر فاستحيا الله منه وأما الآخر فأعرض الله تعالى عنه. Daripada Abu Waqid Al-Laitsi radhiyallahu anhu berkata, ini keadaan beberapa jenis orang yang menuntut ilmu, yang hadir dalam majlis ilmu. Apa kata Nabi SAW? Hadis ini menceritakan ketika Rasulullah SAW sedang duduk bersama-sama dengan para sahabatnya dalam majlis ilmu di dalam masjid, tiba-tiba datang 3 orang. 2 orang terus menyertai majlis Rasulullah SAW. 2 orang itu datang. Orang yang pertama, ia melihat ada tempat duduk yang kosong di tengah-tengah halaqah, maka ia pun terus duduk di sana. Nampak tempat kosong, terus dia duduk di bahagian hadapan. Orang yang kedua hanya duduk di bahagian belakang majlis. Ada pun orang yang ketiga, kerana ia melihat orang yang ramai, maka ia rasa malu masuk ke majlis itu, maka terus ia pergi ke tempat lain. Maka setelah selesai Rasulullah SAW daripada percakapannya, lalu baginda bersabda, hendakkah kamu aku beritahu tentang 3 orang yang baru datang tadi? Yang pertama, ia bersungguh untuk mencari ilmu, maka Allah memberikan tempat kepadanya. Bila dia bersungguh untuk ilmu, Allah juga bersungguh dengan dia, memberikan tempat padanya, dapat dia tempat, ruang untuk mempelajari ilmu di bahagian hadapan. Yang kedua, ia merasa malu, yakni tidak bersungguh-sungguh, maka Allah juga malu daripadanya, yakni tidak memberinya ilmu yang banyak. Adapun yang ketiga, ia berpaling dari Allah, maka Allah pun berpaling juga daripadanya. Jadi kena ada sungguh-sungguh dengan ilmu. Yang pertama datang di bahagian hadapan, bersungguh-sungguh dia dengan ilmu, maka Allah juga bersungguh-sungguh juga memberikan kebaikan padanya. Yang malu-malu, Allah juga malu dengan maksud malu Allah ni, maknanya Allah juga tak melayaninya, tak ambil berat dia. Yang ketiga, yang berpaling, dia jenguk je, ada ngaji weh, malas dia, berpaling, dia pun cabut lari. Allah juga berpaling darinya. Tabiat interaksi dengan Allah Subhanahu Wa Taala ni begitu, disebut dalam hadis-hadis yang banyak. Kalau kita mau kepada Allah, Allah juga mau kepada kita. Dalam hadis qudsi diceritakan, bila kita pergi kepada Allah sejengkal, Allah akan datang pada kita sehasta. Kita pergi pada Allah sehasta, Allah akan datang pada kita sedepa. Bila kita pergi kepada Allah berjalan, Allah datang pada kita berlari. Itulah ibaratnya, bandingannya interaksi kita dengan Allah Subhanahu Wa Taala, iaitu bila kita mau pada Allah, Allah juga mau pada kita. Bila kita ada kesungguhan untuk agama Allah, Allah juga ada kesungguhan untuk bersama-sama dengan kita. Nak dapat hidayah tuan-tuan, kena bersungguh, kena berkorban. Allah sebut di dalam Al-Quran tentang orang-orang yang diberikan petunjuk, ialah orang-orang yang ada kesungguhan. Wallazina jahadu fina lanahdiyannahum subulana. Orang-orang yang ada kesungguhan, jahadu, ada pengorbanan, ada kesungguhan pada jalan kami,
lanahdiyannahum subulana, orang-orang inilah yang akan kami beri dia petunjuk ke jalan kami. Kalau kita tak serius dengan agama Allah, takkan adanya hidayah untuk kita. Hidayah ni nak sampai pada kita ibarat kapal terbang dia nak landing. Dia perlu kepada landasan yang luas, yang sesuai. Kalau kapal terbang yang besar A380 nak landing, kalau lapangan terbang Ipoh ni tak boleh, tak cukup, sebab tak besar. Jadi kena ada lapangan, kena ada persiapan, barulah kapal terbang boleh landing, barulah hidayah boleh sampai. Kena ada keseriusan kita, kesungguhan kita, pengorbanan kita, keikhlasan kita, barulah hidayah itu datang kepada kita. Kalau kita tak ada kesungguhan, hanya menyalahkan takdir saja, hidayah tak sampai. Memang hidayah itu milik Allah, untuk sampai pada kita. Tapi untuk sampainya hidayah pada kita perlu kepada persiapan, kesungguhan, pengorbanan, barulah hidayah boleh sampai kepada kita. Jadi kalau kita mahu pada agama Allah, Allah juga mahu kepada kita. Kalau kita ada masa untuk agama Allah, ada masa untuk Allah, Allah juga ada masa untuk kita. Kalau kita tak ada masa untuk Allah, Allah juga tak ada masa untuk melayan kita. Jadi maunya kita pada Allah, Allah lebih mahu kepada kita. Kasihnya kita pada Allah, Allah juga akan lebih kasih pada kita. Sebaliknya kalau kita tak mahu kepada Allah, Allah juga tak mahu kepada kita, menjauhkan dirinya pada kita. Wa idza sa'alaka 'ibadi 'anni fa inni qarib ujibu da'watad da'i idza da'ani. Bila hamba-hamba ku tanya padamu wahai Muhammad, anni tentang aku, beritahu pada mereka, fa inni qarib, sesungguhnya aku dekat dengan mereka. Yakni mereka yang berdoa, mereka yang berdamping dengan aku, beritahu mereka aku dekat dengan mereka. Ujibu da'watad da'i idza da'ani, memperkenankan doa-doa orang-orang yang berdoa bila dia berdoa kepadaku. Falyastajibuli, maka hendaklah dia mengikut apa yang diperintahkan padanya. Jadi apa yang kita yang kita doakan, Allah akan makbulkan. Syaratnya kita dekat dengan dia, penuh keikhlasan, penuh kesungguhan. Ana 'inda zanni 'abdi, aku mengikut apa yang disangka oleh hamba-Ku. Kita rasa Tuhan dekat, Allah dekat dengan kita. Begitulah juga sebaliknya. An Abi Hurairah radhiyallahu anhu qala qala Rasulullah SAW, man su'ila an ilmin fakatamahu uljima bilijamin minan nar. Kepada Abu Hurairah radhiyallahu anhu berkata, Rasulullah SAW bersabda, barang siapa yang ditanya tentang satu ilmu lalu ia menyembunyikannya, maka ia akan dikekang pada hari kiamat nanti dengan kekang daripada api neraka. Yang dimaksudkan di sini ialah ancaman bagi orang yang menyembunyikan ilmu, khususnya ilmu-ilmu yang wajib diajarkan. Seperti menyembunyikan ilmu daripada orang yang kafir yang hendak mengetahui ilmu Islam, menyembunyikan ilmu daripada orang yang baru masuk Islam yang bertanyakan tentang salat umpamanya. Ilmu-ilmu asas hendaklah disampaikan, wajib disampaikan. Adapun ilmu-ilmu yang sunat tidaklah dimaksudkan di dalam hadis ini. Jadi ilmu-ilmu asas itu lebih aula, lebih utama untuk kita sampaikan. Wajib bagi orang yang ada ilmu menyampaikan. Apatah lagi kalau ditanya padanya, jangan disorok-sorok, mesti disampaikan. Walaupun kita tahu sikit, balighu anni walau ayat, sampai kepada aku walaupun satu ayat. Tahu satu perkara, tahu satu hadis, tahu satu ayat, sampaikan satu ayat itu kepada orang yang
bertanya pada orang yang ada di sekeliling kita. An Sa'ad ibn Sa'ad radhiyallahu anhu qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, wallahi la an yahdiyallahu bihudaka rajulan wahidan khairul laka min humurin na'ami. Daripada Sa'ad bin Sa'ad radhiyallahu anhu berkata, Rasulullah SAW bersabda, demi Allah, bahawa memberi petunjuk oleh Allah akan seorang dengan sebab engkau, maka ia terlebih baik daripada unta merah. Hadis ini menceritakan tentang kelebihan bila kita jadi penyebab sampainya hidayah kepada manusia. Maknanya kita ajar dia ilmu, kita ajar dia kebenaran, lalu Allah bagi hidayah padanya. Kita menjadi sebab kepada sampainya hidayah padanya. Orang ini kata Allah dia, khairul laka min humurin na'mi, lebih baik daripada mendapatkan unta merah. Unta merah ni ibarat kenderaan yang paling berharga, Ferrari ke Bentley ke, kereta yang mewah, yang membahagiakan, yang menyeronokkan, bila kita mengenderainya. Jadi bila kita menjadi penyebab kepada sampainya hidayah terhadap seseorang, orang ini kata Nabi SAW, dia mendapat satu kelebihan, satu kurnia yang besar, lebih baik daripada mendapat unta merah. Sebab itu kita kena ajak orang kepada kebaikan. Jangan syok sendiri kita saja. Kita aja pergi masjid, kita aja mengaji, kita aja jadi baik. Tak cukup. Kita kena berdakwah. Orang yang menjadi pendakwah ni orang yang melakukan tugas yang sangat mulia. Kuntum khaira ummatin ukhrijat lin-nasi ta'muruna bil ma'ruf wa tanhauna 'anil munkar wa tu'minuna billah. Kamu adalah sebaik-baik umat ni yang dikeluarkan untuk manusia. Sebaik-baik umat ni bila jadi sebaik-baik umat, ta'muruna bil ma'ruf, kamu seru pada ma'ruf, wa tanhauna 'anil munkar, kamu cegah kemungkaran, wa tu'minuna billah, dan kamu beriman pada Allah. Jadi tak cukup kita seorang-seorang, tuan-tuan. Ajak isteri kita, ajak anak-anak kita, ajak jiran tetangga kita. Mari kita cabar diri kita untuk jadi pendakwah, mengajak orang lain datang masjid, datang surau, lakukan kebaikan. Ini tugas yang sangat mulia. Wa man ahsanu qawlan mimman da'a ila Allah wa 'amila salihan wa qala innani minal muslimin. Siapakah yang lebih baik perkataannya, kata Allah. Allah Ta'ala kata apa? Tak ada orang yang lain lebih baik perkataannya daripada orang apa dia? Daripada orang yang menyeru kepada Allah. Orang yang menyeru kepada Allah ni sebaik-baik perkataan, sebaik-baik pekerjaan. Wa 'amila salihan, dan dia beramal dengan amal yang saleh. Wa qala innani minal muslimin. Dia tak cukup ajak orang saja, dia kena beramal dengan amal yang soleh. Dia sendiri kena amal yang soleh. Dan dia dengan tegas menyatakan, innani minal muslimin, sesungguhnya aku daripada orang yang muslim, yang berserah diri pada Allah. Jangan sorok-sorok Islam kita. Kena jelas, aku ni Islam, aku ni kumpulan Islam, bawa Islam, ajak Islam, mau laksanakan Islam. Jadi orang ni ahsanu qawlan, sebaik-baik perkataan. Bila kita anjurkan kebaikan, sangat mulia, tuan-tuan. Ad-dalu 'alal khairi kafa'ilih. Orang yang menunjukkan kepada kebaikan, dia dapat pahala sebagaimana orang yang lakukan kebaikan. Tuan-tuan ajak dia pergi masjid, sepanjang-panjang, selama-lama dia pergi masjid tu, tuan-tuan dapat pahalanya. Besar pahala. Jadi kita kena jadi asbab kepada sampainya hidayah pada seseorang. Ajak orang puasa sunat, kita yang puasa sunat pun dapat pahala, mereka yang puasa sunat pun dapat pahala. Bulan Rajab, bulan Syaban, ajak orang berpuasa sama-sama. Jadi dapat juga kita pahala menyampaikan kebaikan kepada orang, di samping kita juga mengamalkannya. Khairul laka min humurin na'mi, lebih baik daripada mendapatkan unta merah. Jadi sangat besar kelebihan orang yang menyampaikan kebaikan, menyebarkan kebaikan.
An Abi Harun Al-Abdi qala kunna na'ti Aba Sa'id Al-Khudri radhiyallahu anhu fayaqulu marhaban bi wasiyati Rasulillah sallallahu alaihi wasallam inna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qala lana inna an-nasa lakum tab'un wa inna rijalan ya'tunakum min aqtaril ard yatafaqqahuna fid din fa idza ataukum fastawsu bihim khaira. Daripada Abi Harun Al-Abdi radhiyallahu anhu berkata, kami sering datang menemui Abu Sa'id Al-Khudri radhiyallahu anhu. Beliau berkata, selamat datang dengan wasiat Rasulullah SAW, kerana sesungguhnya Rasulullah SAW bersabda, bagi kami sesungguhnya umat manusia akan datang mengikuti kamu, dan sesungguhnya orang banyak akan datang menemui kamu dari seluruh penjuru dunia. Maka mereka datang untuk belajar ilmu agama daripada kamu. Oleh itu apabila mereka datang, maka wasiatku pada kamu hendaklah kamu melayani mereka dengan baik. Jadi hadis ini menceritakan tentang orang yang menuntut ilmu ini adalah titipan Rasulullah, adalah amanat Rasulullah SAW. Orang yang mengaji ni adalah amanat Rasulullah. Sebab itu orang yang menuntut ilmu ni, kita kena jaga dia dengan baik. Anak-anak murid kita kena jaga dengan baik. Jangan kecewakan mereka. Sampaikan ilmu dengan sebaiknya. Kita masyarakat kena jaga, kena utamakan penuntut-penuntut ilmu. Kerana penuntut-penuntut ilmu ini adalah amanah Rasulullah, titipan Rasulullah. Nabi berpesan, fastausu bihim khaira. Lainilah mereka dengan baik. Sampaikanlah wasiat-wasiat atau ilmu-ilmu kepada mereka dengan cara yang terbaik. Yang belajar di tadika, di sekolah rendah, sekolah menengah, di masjid, di mana-mana, orang yang menuntut ilmu ni amanah Rasulullah. Jangan main-main. Rasulullah minta kita jaga penuntut ilmu ini dengan sebaiknya. Utamakan mereka, kerana mereka bersedia untuk menyediakan diri mereka untuk menuntut ilmu. Jadi jangan pandang remeh kepada penuntut ilmu ini. Kita kena utamakan mereka, sampaikan ilmu dengan sebaiknya, bagi kemudahan pada mereka. Jangan susahkan mereka. Kerana mereka adalah amanah Rasulullah SAW. Wallahu a'lam. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi washabbihi ajma'in. Allahumma akrimna binuril fahmi waftah 'alaina bima'rifatil 'ilmi wasahhil akhlaqana bil hilmi rabbana asrif 'anna 'adzab jahannam inna 'adzabaha kana gharama inna sa'at mustaqarra wa muqama ya muqallibal qulub tsabbit qulubana 'ala dinika wa ta'atika rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina 'adzaban nar sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi washabbihi ajma'in alhamdulillah.